ไปตีงอตามบังปาดูสิพูโอเคAssalamualaikum guys. Okay, hari ni saya terpaksa lah buat juga content sikit sebab ni permintaan anak saya, dia nak suruh saya shoot botol kat belakang tu. Okay, tengah hari tadi lagi dia dah ambil botol tu, dia dah sangkut dekat pokok tu supaya saya shoot. Okay, jadi memang saya terpaksa lah tunaikan permintaan mereka untuk saya shoot kali ini. Okay, sampai botol tu jatuh. Selagi tak jatuh, selagi tu saya cuba shoot. Kita tengok berapa arrow yang akan lekat di situ. Tak kena lah. Bunyi macam merecun. Wah. Arrow yang ketiga pula kita tengok. Oh, tak lekat. Licin. Tapi kena lah. Mantap lah. Cuba lagi. Wow, sikit lagi nak jatuh, guys. Okey, kita cuba dekat bahagian belakang. Sekarang kita tengok dia hit pula macam mana. Okey, gambar saya sikit-sikit sipi-sipi je kot. Gambar saya sipi-sipi je kot kat sini. Kita bantai. Tengok. Dan bagi padu sikit. Itu dia. Tak lekat, guys. Sebab apa? Dia macam licin ke apa, tak tahu. Dia macam ha. Okey, guys. Kita nak cuba lagi ya. Jadi gianlah pula main ni kan. Ha. Round yang kedua. Sekarang kita bagi botol tu naik atas sikit. Okey. Jadi jarak pun dekat lagi. Kita nak bagi anda boleh lihat. Jatuh dah, guys. Okay, break the bay. Okay, terima kasih, guys, kerana menonton. Support. Jangan lupa subscribe. Fight is life.